Pengerusi DAP Lim Guan Eng memohon maaf secara terbuka kepada pemimpin gabungan Parti Sarawak GPS dan Kerajaan Sarawak. Dalam permohonan maafnya, Guan Eng menegaskan masa depan negara perlu menjadi keutamaan dan berharap dapat bersama-sama mengorak permulaan baru dan berganding bahu demi kebaikan rakyat. Katanya beliau memohon maaf sekiranya sebarang kenyataannya telah menyinggung Premier Sarawak, Tan Sri Abang Johari, Abang Oping dan Kerajaan GPS Sarawak. Beliau turut mengajak semua pihak memelihara kemajmukan, keterangkuman serta perpaduan masyarakat pelbagai kaum dan budaya serta mempertahankan perlembagaan persekutuan.